Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin.
وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحمد لله تuan-tuan dan puan, apa kabar anda semua pada pagi ini? Diharapkan semua dalam keadaan sehat, sentiasa berada di dalam rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Salam Ramadan. Hari ini dah 11 Ramadan tuan-tuan dan puan. Alhamdulillah kita dah hampir separuh bulan lah, ya, nisfu Ramadan. Selalu kita dengar nisfu Syaban kan, ni pun kita dah hampir nisfu, ni maksudnya separuh ataupun setengah. Jadi salam Ramadan buat semua, selamat berpuasa, diharapkan semua dalam keadaan yang baik-baik saja pagi ini, Alhamdulillah. Dan kalau ada di kalangan sahabat-sahabat yang sedang menonton ini, yang sedang diuji dengan kesakitan, mungkin ahli keluarga yang terdekat kan, apapun saya dan sahabat-sahabat yang lain, kita mendoakan mudah-mudahan diberi kesembuhan. Baik, jadi insyaAllah untuk hari ini kita bersiaran langsung untuk Tadarus Ramadan untuk episod yang ke-13, tuan-tuan dan puan, episod yang ke-13, Alhamdulillah. Jadi seperti yang tertera di bawah ni, tuan-tuan boleh tengok, sambil-sambil tu boleh buka Quran masing-masing. Get ready, pastikan anda berada di tempat duduk yang selesa sebelum kita memulakan bacaan kita pagi ini. Dan seperti biasa tuan-puan, yang paling penting sekali, tuan-puan mesti bantu saya untuk share dahulu. Ni tak ramai share ni, baru 30 orang yang menontonnya ramai, tapi yang tak, yang sharenya tak ramai. Jadi saya mohon jasa baik anda semua yang sedang menonton sekarang ni, ada 63 lebih kurang mata yang memandang, yang menonton. Minta anda tolong sharekan, boleh ke? Bantu saya tolong share. Saya boleh tengok ni berapa orang share ni. Okey, sikit je orang share ni. Tak sudi ke? Boleh tuan-puan, bantu share lah. Yang sedang menonton ni tolong bantu saya share, dan yang sudah share, terima kasih. Saya ucapkan ribuan terima kasih. Itu jelah yang mampu saya ucapkan. Moga-moga Allah sahaja yang membalas jasa baik anda semua untuk sharekan kita punya live pagi ini bersama. Baik. Macam mana keadaan tuan-tuan perempuan? Sekat ni sehat ke? Tuan-puan respon lah sikit kan? Kena spotting pagi-pagi ni, ceria-ceria selalu. Macam mana keadaan tuan-puan? Pagi ni okey ke? Ada ke pening-pening kepala kot lepas sahur tadi? Tak sehat ke? Rasa lemah badan ke? Ya? Bolehlah update kat sini. Manalah tahu nanti kawan-kawan kita doa, dan antara salah satu daripada kita ni Allah angkat doa kan. Itu penting tu. Share surat cinta ilahi, masya Allah, mantap. Okay, yang baru hadir teruskan share tuan-tuan dan puan. Insya Allah kita hampir nak mula dah ni. Jadi doakan moga-moga perjalanan live kita pagi ni berlangsung dengan baik. Semalam kan ada masalah teknikal sikit kan, tapi insyaAllah hari ni nampaknya macam tak ada apa dah lah. Tapi tak tahulah pula, kok-kok ditakdirkan sat lagi ni pula nak jam. Jadi sambil-sambil tu tuan-puan, saya tengah cuba setting ni juga ni, nak pastikan tak ada apa-apa masalah teknikal yang berlaku. Okay, nampak macam okay sekat ni. Alhamdulillah. Teruskan share kepada yang baru masuk. Waalaikumsalam. Kepada yang memberi salam, selamat datang semuanya. Puan Ruziah Ramli, saya diuji positif, mohon doa kesembuhan. Kita doakan Puan Ruziah Ramli tuan-tuan dan puan. Nampak? Sebab tu penting tu, tanya-tanya tu kan. Puan Ruziah, minta maaf mungkin ada tulis dalam grup saya tak perasan. Apapun, saya bersama sahabat-sahabat lain mendoakan kesihatan Puan Ruziah sekeluarga. Mudah-mudahan diberi kesembuhan lah. Tambah bulan Ramadan ni kan, kalau bukan Ramadan mungkinlah kita boleh ikhtiar nak rawatan apa semua, tapi ni dah lah puasa. Kalau tak lalu, kalau demam sangat, kata apa, berubatlah dulu kan. Nak berubat dulu, nak buat macam mana. Dah diduga begitu kan. Saya punya jiran sebelah rumah ni pun begitu juga, diuji satu keluarga juga positif. Baik, alhamdulillah. Waalaikumsalam kepada yang baru hadir. Ahla wa sahlan wa marhaban bikum. Waalaikumsalam.
Nur Afifah Tajul Azli, Masya Allah. Adik Ustaz. Ha, tu adik saya tu. Afifah Tajul Azli. Okey, baik. Teruskan share tuan-tuan dan puan. Berapa muat mandang ni ada lebih kurang 88 orang. Okeylah tu. Kita tak ramai tapi kita ada, insya-Allah. Baik, jadi untuk memberkati pertemuan kita untuk pagi ini tuan-tuan dan puan. Hari ini hari Rabu eh. Dah nak habis minggu dah, kan? Tutak-tutak kita punya sesi tadarus ni tinggal 2 hari je lah untuk minggu ni. Esok hari Khamis dan hari Jumaat, insya-Allah. Baik. Tanpa buang masa, ayuh sama-sama kita dahulukan bacaan pembuka kita Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Malik yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Kita teruskan dengan istighfar. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما زدني علما نافعا ووافقني عمالا صالحا عمالا مقبولا استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا ربي زدني علما زدني علما نافعا ووافقني عمالا صالحا عمالا مقبولا استغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما زدني علما نافعا ووافقني عمالا صالحا عمالا مقبولا ووافقني عمالا صالحا عمالا مقبولا. أستغفر الله رب البرايا. Alhamdulillah. Kita dah selesai untuk bacaan istighfar. Dan seterusnya, jom kita pergi untuk bacaan kita pagi ni tuan puan. Hari ini kita akan sambung muka surat 122 sehingga 131, insyaAllah. Sebentar, saya buka dulu. Okey.
Semalam kita berhenti pada 12 hari bulan 4 eh. 121. So hari ini kita sambung. Muka surat 122. Okay, Puan Hanania Juhlan. Ha, terbaik. Tolong tag. Mungkin ahli keluarga, mungkin kawan-kawan ke. Jadi tuan puan yang lain pun boleh buat begitu. Boleh tag sanak saudara. Kan, keluarga terdekat, adik-beradik ke, mak ayah ke. Boleh tag di komen tu. Macam Puan Hanania Juhlan buat tu. Kan, kadang-kadang dia orang ni tak tahu ada pengajian macam ni. Jadi, mungkin menjadi peranan kita lah yang tahu ni untuk sama-sama cuba sebarkan. Mana tahu, kan, sebab kita orang lain jadi lekat ataupun tertarik ataupun minat cenderung untuk belajar Quran. Jadi semuanya di atas anda. Saya tag Kemboja. Cuba try. Kok-kok dia masuk ke, kan? Ustaz Cik Wan Azhar. Okey, jom. Tuan-tuan puan-puan yang baru hadir, jangan lupa teruskan share seperti biasa. Kita mulakan bacaan kita. Dan saya minta jasa baik anda semua untuk semakkan juga bacaan saya ini. Andai kata ada kesilapan ataupun yalah kesilapan lah kan. Tegur pada kesilapan lah. Jadi boleh bagi tahu di ruangan komen tu, nanti kita betul-betulkan. Ya. Kita akan repair sama-sama insyaAllah. Takut ada part-part yang saya terlepas pandang. Baik. InsyaAllah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan puan-puan, jom. Kita mulakan bacaan kita bermula sekejap. Kalau tuan-puan guna Quran sendiri, tak silap saya, pangkal ayat untuk muka surat 122 ni lain sikit. Betul tak? Maknanya ayat ni mungkin dia ada dalam muka surat sebelum ataupun selepas. Saya terlupa. Tapi saya ingat saya dia tak sama. Okay, so tuan-puan perhatikan pada ayat tu. Jangan fokus pada muka surat, fokus pada ayat. 84, ayat 84. So untuk saya punya Quran ni muka surat 182 ni ayat 84. Tuan puan mungkin ayat 85 terus kot untuk muka surat 122 ni. Saya pun tak pasti. Okay, so jangan keliru. Dia dalam dua muka surat je, dia tak sama. Nanti dia akan sama balik. Alright. Okay, baik. So wa ma lana la nu'minu billah, ayat 84. Insya-Allah kita mulakan. Baik, ready semua? Insya-Allah, bismillahirrahmanirrahim. Fokus pada bacaan kita. 1 2 mula. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون
أطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما اتقوا الله الذي إليه تحشرون جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله
الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وَمَا فِي الْأَرْضِ وَأَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ اعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ وَأَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤ وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت
إِذَا حَضَرَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ حِينَ الْوَصِيَّةِ اثْنَانِ ذَوَا عَدْلٍ مِّنكُمْ اثْنَانِ ذَوَا عَدْلٍ مِّنكُمْ أَوْ آخَرَانِ مِنْ غَيْرِكُمْ أَوْ آخَرَانِ مِنْ غَيْرِكُمْ إِنْ أَنْتُمْ ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَأَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةُ الْمَوْتِ تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل
وَإِذْ تَخْلُقُ مِنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ بِإِذْنِي فَتَنْفُخُ فِيهَا فَتَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِي وَتُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ بِإِذْنِي وَإِذْ تُخْرِجُ الْمَوْتَى بِإِذْنِي وَإِذْ كَفَفْتُ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَنْكَ إِذْ جِئْتَهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين صدق الله العظيم. Okay, baik tuan-puan, sebentar sebelum kita sambung bacaan kita untuk muka surat berikutnya, saya nak share sikit. Tadi saya ada perasan satu kalimah. Sebentar. Patut saya tanda terus tadi. Okay, kepada yang baru masuk, yang baru hadir, jangan lupa tolong bantu saya untuk share kan. InsyaAllah kita ada lagi 5 muka surat yang berbaki, kita nak habiskan. Cuma sekarang ni saya nak share. Allahuakbar. Saya lupa nak tanda tadi. Saya pun tak ingat muka surat berapa. Okey. Ha, jumpa pun. Sip baik. Okey baik, tuan-tuan dan puan. Untuk kalimah okey, tuan-puan boleh tengok muka surat ni, muka surat 125 Muka surat 125, lihat pada ayat 106. Ayat 106.
iaitu pada kalimah ini. Sekejap, saya tukar warna biru eh. Yang saya birukan ni. Okey, muka surat 125 ayat 106. Cuba lihat pada kalimah yang saya warnakan biru tu. Baik, kat sini kalimah ni untuk huruf ra ni tuan-tuan dan puan, kita perlu baca dengan tebal eh. Untuk huruf ra ni kita perlu baca dengan tebal. Kalau tuan-tuan dan puan yang dah pernah belajar tentang hukum ar-ra, huruf ra ni kan ada perbincangan khusus dia, betul tak? Ada huruf ra yang perlu dibaca tebal, ada huruf ra yang perlu dibaca nipis. Jadi untuk keadaan ra yang mati sebelumnya baris bawah, sepatutnya kita baca dengan nipis. Ra mati sebelumnya berbaris bawah. Dapat tak? Macam kalimah Fir'aun. Kan? Fir'auna contoh. Jadi Fir ni kita akan baca dengan nipis. Sebab apa? Sebab ra mati sebelumnya baris bawah. Ini basic dia ataupun asas yang kita dah faham lah. Tuan-puan pun dah faham. Kan? Cuma kat sini memang ada ra mati. Dan memang juga sebelumnya terdapat huruf yang berbaris bawah. Cuma kat sini ada sedikit benda yang kita kena faham dan jelas, iaitu dengan adanya hamzah wasal kat sini. So kita takkan baca dengan nipis lah. Kaedah ni tadi, kaedah yang saya ceritakan kat sini, tak terpakai kat sini. Tak terpakai. Maknanya kita kena baca dengan tebal. Bukan ikut kaedah lah. Kalau ikut kaedah ni nipis kan. Fir'aun. Fir. So kat sini, inir tabetum. Inir. Kita kena tebalkan huruf ra. Kerana apa? Sebab sebelum ra ni sebenarnya ada hamzah mendatang. Ataupun kita sebut hamzah wasal lah. Dia bukan direct huruf ra ni betul-betul sebelum dia baris bawah. Jadi sebelum dia sebenarnya ada hamzah wasal. Jadi sebagai clue, tuan-tuan perempuan, macam mana nak tahu situasi ni? Senang je. Kalau kita jumpa dalam Quran, ada huruf ra yang mati, sebelum dia ada hamzah wasal. Hamzah wasal ni dia. Ditulis dengan alif dan kepala huruf sad. Ini disebut hamzah wasal. Namanya hamzah wasal. Dan kepala huruf sad ni daripada kalimah wasal tu sendirilah. Kalau kita eja wasal ni, waw, sad, lam. Waw, sad, lam. Jadi kepala huruf sad ni yang berada pada bentuk hamzah wasal ini. Jelas tak? So kita akan baca inir tabatum. Boleh? Inir tabatum. So clue dia mudah je. Saya ulang sekali lagi, ra mati sebelumnya baris. Sebelumnya baris. Sorry. Ra mati sebelumnya ada hamzah wasal. Alright. Kalau kita jumpa ra mati sebelumnya tak ada hamzah wasal dan memang sebelumnya tu juga berbaris bawah, jadi tak perlu difikirkanlah, tak perlu pening-pening, memang kita akan baca dengan nipis. Macam ni, walaupun ada nun baris bawah, tapi sebab didahului dengan hamzah wasal, maka kita perlu baca dengan tebal. Boleh? Wallahu a'lam. Okey. Itu sajalah. Setakat ini insya-Allah, setakat lagi kalau ada apa lagi saya akan kongsikan. Baik, kalau begitu tak ada apa-apa, jom kita sambung lagi tuan-puan. Kepada yang baru masuk, bantu saya untuk share boleh? Ada 158 mata yang memandang ni, bantu saya untuk sharekan dahulu kita punya pengajian ni. Kita ada lagi 5 muka surat kita nak baca. Harap anda semua boleh stay lah sehingga selesai bacaan kita insyaAllah. Jadi jom kita sambung tuan-tuan dan puan. Dah sedia ke? Muka surat 127 insyaAllah. Kita sekarang ni berada pada juzuk yang ketujuh. Okey, sebelum kita mula ni, saya ternampak kalimah ni. Ini kalimah Allah tuan-puan ya.
ini kalimah Allah. Selalu kita tengok kalimah Allah ni dalam macam ni kan, single aja ada. Jadi ini kalimah Allah. Kita baca macam mana? Qala Isa ibn Maryam Allahumma Rabbana. Kan macam kalau kita baca doa kan, Allahumma, Allahumma. Samalah. Inilah ejaan dia. Boleh? Baik, jom kita mulakan. Tarik nafas dan dalam, tuan-puan. Teruskan semangat. Okey? Semangat. InsyaAllah. Kita mulakan. Satu, dua, tiga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال عيسى بن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين قال الله إني منزلها عليكم فَمَنْ يَكْفُرْ بَعْدُ مِنْكُمْ فَإِنِّي أُعَذِّبُهُ عَذَابًا فَإِنِّي أُعَذِّبُهُ عَذَابًا لَا أُعَذِّبُ Sekali lagi kita ulang. Fa'inni. Satu, dua, mula. Fa'inni u'adzibuhu azaban la u'adzibuhu ahadam minal alamin. وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّي إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكة مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم
فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. Okay, baik, tuan-tuan puan-puan, pada kalimah qirtas kat sini kita kena baca tebal pada ra. Pada ra ni tebal. Dia sama sahaja macam huraian tadi. Ingat tak sebentar tadi saya ada cerita pada tuan puan, kalau ra yang sukun, ra yang mati, okey, ra mati, sebelumnya terdapat baris bawah, kita perlu baca nipis. Sepatutnya asasnya begitu. Ra mati, sebelumnya baris bawah, kita kena baca dengan nipis. Jelas tak? Ra mati, sebelumnya baris bawah, kena baca dengan nipis. Itu asas dia. Tapi pada kalimah ini, ada lain sikit. Alright? Kalau tengok di sini, dah betul dah hujah kita tadi. Qir, baca dengan nipis. Tetapi disebabkan, selepas daripada ta ni, terdapat huruf isti'la. Selepas ta ni terdapat, sorry, selepas ra terdapat huruf tebal, maka pengaruh tebal ni tadi dia membawa pada huruf ra tu juga. Jadi kat sini kena baca dengan tebal. Kitaban fi qirta qirta qirta. Kalau kita baca nipis dia jadi pelik. Qir qir ta, susah kita nak sambut huruf ta tu. Huruf ta ni dia bersifat tebal kan. Dia bukannya isti'la je, dia bersifat itbaq. Okey, maknanya bila kita sebut ta ni terangkat sebahagian besar lidah kita ni daripada belah pangkal sampailah ke depan. Keliling lidah kita ni tak akan terangkat. Cuba tuan puan sebut ta, ta. Ataupun matikan dia. Al-ta. Alp, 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 alp. Baik. Jadi kat situ kita sendiri sebut pun dah rasa dah tebal tu. Setuju tak? Jadi kat sini tuan puan boleh catat lah pada mushaf masing-masing. Kalau ra mati sebelumnya baris bawah dan selepas ra tu pula ada isti'la, huruf isti'la, maka perlu dibaca dengan tebal pada ra. Andai katalah tak ada huruf ta ni, maknanya bukan huruf yang tebal, maka qir akan dibaca dengan nipis. Boleh tuan-tuan dan puan-puan? Dapat tak setakat ni? Saya harap semua yang menonton ni jelas, dan yang paling penting sekali tuan-puan catatlah ya, pada buku nota ke ataupun pada Quran tuan-puan, tak ada masalah. Sebab nanti kalau tuan-puan nak mengulang balik baca bila-bila ke, sekurang-kurangnya dengan adanya catatan ni tuan-puan ingat kan. Itu je lah. Boleh tuan-puan? So bunyi dia, saya bacakan sekali lagi. Walau nazzalna alaika kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim qirtasin. Kita baca dengan tebal. Wallahu a'lam. Setakat ni kita bincang tentang hukum ra lah kan. Itu saja. Baik, jom kita sambung pada bacaan muka surat berikutnya 129. Okey, yang baru masuk, selamat datang semua. Jangan lupa bantu saya untuk share, boleh? Ada 160 orang. Yang belum share, tolong share. Boleh? Terima kasih. Yang dah share, terima kasih. Okay? Baik, jom kita mulakan.
ready? Tarik nafas, satu, dua, mula. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wala labasna 'alaihim ma yalbisun. Walaqadi istuhzi'a birusulim min qablika fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Qul siru fil ardi thumma anzuru kayfa kana aqibatul mukadzibin. Qul liman ma fis samawati wal ardi qul lillah كَتَبَ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةِ لَيَجْمَعَنَّكُمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَا رَيْبَ فِيهِ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. وَلَهُ مَا سَكَنَ فِي اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. قُلْ أَغَيْرَ اللَّهِ أَتَّخِذُ وَلِيًّا فَاطِرِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قُلْ إِنِّي أَخَافُ إِنْ عَصَيْتُ قُلْ إِنِّي أَخَافُ إِنْ عَصَيْتُ رَبِّي عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ. مَنْ يُصْرَفْ عَنْهُ يَوْمَئِذٍ فَقَدْ رَحِمَهُ وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْمُبِينُ. وَإِنْ يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِنْ يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ وَهُوَ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ. قُلْ أَيُّ شَيْءٍ أَكْبَرُ شَهَادَةً قُلِ اللَّهُ شَهِيدٌ بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون وما الحياة الدنيا إلا لعب وله وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين صدق الله العظيم الحمد لله. Okay tuan-puan, jom tengok kejap ayat 32 ni. Illa la'ibu walahun. Baik, pada asal bunyi dia walahun, betul tak? Tanwin ataupun kita sebut baris dua di hadapan, kan? Baris dua di hadapan. Walahun, walahun. Baik, mungkin menjadi tanda tanyalah pada tuan-tuan perempuan, macam mana nak berhenti kat sini, kan? Jadi kaedah dia sama sahaja seperti yang saya pernah kongsikan kepada tuan-puan sebelum ini.
yang mana kita kena matikan juga untuk huruf yang terakhir ni, iaitu waw yang berbaris dua di hadapan. Jadi kat sini kita sebut sebagai iltiqa'us sakinain. Iltiqa'us sakinain, pertemuan dua sukun. Pertemuan dua sukun, maknanya huruf mati jumpa huruf mati. Itu maksud iltiqa' sakinain. Huruf mati berjumpa dengan huruf mati. Baik, kat mana huruf mati di sini? Pertama iaitu pada huruf ha, dan yang kedua pada huruf waw ini. Kenapa kita kata waw ini waw yang mati? Sebab bila kita berhenti pada bacaan waqaf, bila kita berhenti pada bacaan, kita sebenarnya telah mematikan huruf yang terakhir. Jadi ini kita consider huruf terakhir lah, sebab kita nak berhenti kat dia. Walahwun, asalnya walahwun. Kalau nak sambung, walahu waladdarul. Dua pilihan lah, kan? Kalau kita berhenti, macam mana bunyi dia? Kalau sambung, macam mana bunyi dia? So, point dia sekarang ni, kalau berhenti, maknanya waw ini akan mati. Baris dua hadapan ni dah tak terpakai dah. Kita tak payah fikir dah, tuan-puan. Kita tak payah fikir dah. So, waw ni mati. Jadi inilah yang saya sebutkan tadi, iltiqa sakinain, pertemuan dua sukun. Ha mati jumpa waw mati. Jadi disebabkan untuk situasi ini, sukun bertemu sukun, sebab tu kita rasa susah nak sebut. Sebab kita kena matikan ha, dalam masa yang sama kena matikan juga huruf waw. Tapi bukan matikan serentak. Ha, itu kena faham. Bukan matikan serentak. Selesaikan satu persatu. Pertama, matikan ha. Seterusnya, matikan huruf waw. Baik, kita buat dulu. Walah, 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 walah. Matikan ha macam biasa. Walah. Alright. Untuk ha, tak ada masalah. Macam mana pula nak matikan waw? Jawapan dia senang. Kembali semula pada makhraj huruf waw. Makhraj ni maksudnya tempat keluar huruf. Kat mana keluar huruf waw? Dua bibir mulut. Bukti dia apa? Cuba kita matikan huruf waw ni. Hamzah pada atas. Kita letak hamzah pada atas dan matikan waw. Ini antara kaedah untuk kita mencari ketepatan makhraj huruf. Tempat keluar huruf. Kita nak cari huruf waw kan? Matikan waw. Letak hamzah pada atas. Mungkin sahabat-sahabat yang baru pertama kali dengar, letakkan huruf hamzah. Kalau misal kata nak cari huruf waw, kita matikan waw. Nak cari huruf nun, letak hamzah pada atas, matikan nun. Nak tahu kat mana keluar dia. Nak cari huruf zal, contoh huruf zal, matikan zal. Ini kaedah lah. Mungkin ramai yang dah tahu, cuma saya share balik. Mungkin ada sahabat-sahabat yang baru kan. So, matikan dia walah, dan waw ni kembali kepada makhraj dia. First, kita buat dulu makhraj waw ni macam mana. Au, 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 au. Nampak tak? Bibir bulut kita bergerak ataupun memuncung. Jadi, inilah bukti bahawa huruf waw ni datangnya daripada makhraj syafatain, dua bibir mulut. Okey, sekarang ni cuba tuan-puan sebut huruf waw baris atas ataupun sebut nama huruf waw tu sendiri. U, wa, u, u, u. Jadi pertama tu kita kata pangkal sebutan tu. Pangkal sebutan. U, wa, u, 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 wa, wa, u. Pangkal sebutan. Itulah kata pangkal sebutan waw ataupun kita kata makhraj bagi huruf waw. Boleh. Alright. Illa la'ibu walahu. Walahu. Dia bukan walahu. Ha, jangan salah faham eh. Ha, jangan salah dengar. Illa la'ibu walahu. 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 Pangkal sebutan waw tu. Kita takkan sebut walahwun, dan kita takkan sebut walahwa, walahwi, walahwu.
Itu bunyi yang mutaharrik, bunyi huruf berbaris. Walah wa, baris atas. Walah wi, walah wu. Itu jelas bunyi baris tu. Sekarang ni bunyi pangkal je. Walah wu, walah wu. Starting sebutan tu. Baik, timbul persoalan. Ustaz, saya tengok mulut ustaz buncung. Memang muncung ke? Ada ismam ke? Kita tak adalah panggil ismam. Walaupun ismam tu sendiri memang membawa maksud memuncung kan. Dia itu bab istilah saja. Cuma kat sini kita kena faham dan jelas huruf waw ni memang huruf yang memang selamanya dimuncungkan bibir. Macam mana keadaan pun huruf waw ni memang akan muncung bibir. Tengok eh. Illa la'ibu wa wa kan muncung wa walah walah wun wun muncung wa muncung, faham tak? Jadi waw ni adalah satu-satunya huruf yang wajib dimuncungkan pada semua keadaan. Jelas tak? Huruf waw sahaja yang wajib muncung untuk semua keadaan. Untuk huruf yang lainnya selain daripada waw, kita hanya muncung ketika berbaris hadapan. Contoh macam ba ni. La'ibun, bun, bun. Baru muncung. Dan dia relate juga dengan baris depan. Kan, baris depan ni sinonimnya dengan huruf waw lah. Kan? So, berbalik kepada perbincangan kita. Walahu. Illa la'ibun walahu. Kalau tuan-puan sambung, dia akan jadi idgham bi gunnah lah. Walahu waladdarul akhirah. Wallahu alam. Saya dapat kesan bunyi ustaz sebut. Alhamdulillah. Jelas ke tuan-tuan puan-puan? Dapat tak bunyi dia? Illa la'ibun walahu. Walahu. Dia sekadarnya sahaja. Tuan-puan jangan terlalu fikir sangat. Bila fikir sangat, itu antara punca bacaan kita boleh menjadi sedikit rosak. Terlalu fikir sangat. La'ibu walahu walahu walahu. Kan? Kita terlalu fokus sangat. Dia santai je. Illa la'ibu walahu. Cukup kita meyakini sebutan kita itu bertepatan dengan apa yang diajarkan. Maknanya, kaedah tu. Kita rasa tepat kita punya bacaan tu dengan kaedah yang kita belajar. Macam hari ni kan, tuan-puan dapat pencerahan tu. So, insyaAllah, kita kata jadilah tu. Apapun yang sebaiknya ialah bertalaqi lah. Itu sahaja penentu. Kan, musyafahah. Guru akan tengok bibir mulut kita, tengok bunyi dia macam mana. Itu sahaja. Wallahu a'lam. Okey, baik. Terima kasih semua. Alhamdulillah dengan respon yang anda respon ni, saya saya hargai lah. Maksudnya faham tu kan? Saya pun lega lah. Jadi alhamdulillah kita dah selesai dah. Esok insyaAllah kita akan sambung muka surat 132. Esok kita masih lagi juzuk yang ketujuh. Hari Jumaat nanti insyaAllah lah kita masuk juzuk yang ke-8. Jadi tuan-puan nak teruskan bacaan, nak sambung sendiri pun tak ada masalah. Kan? Itu sahaja setakat ni insyaAllah. Baik tuan-tuan puan-puan, sahabat-sahabat yang sedang menonton ni, jangan keluar lagi. Saya nak minta anda join dalam satu grup Telegram ni, boleh? Grup Telegram yang saya sebutkan semalam. Ingat tak? InsyaAllah kami Pusat Pengajian Quran Izzi Ngaji akan melancarkan satu kita kata satu projek lah. Satu projek yang mana pada saya ianya sangat memberi manfaat pada masyarakat, khususnya anda semua, mana-mana follower Izzi Ngaji. Jadi untuk pelancaran bagi kita punya projek ni akan berlangsung pada 18 hari bulan.
18 hari bulan. Jadi benda ni kita keep akan cerita-cerita-cerita lah. Cuma untuk tuan-puan yang nak lebih mudah mendapatkan info ataupun nak menjadi orang yang terawal merasai pengalaman projek yang kita adakan ni, tuan-puan boleh masuk dalam grup Telegram yang saya sediakan di ruangan komen di bawah. Cuba tengok, di ruangan komen tu saya ada sediakan satu link. Nama depan dia sesuatu yang baru akan tiba di Izin Ngaji, nantikan. Jadi saya nak paparkan pada anda semua satu video. Boleh tak? Berapa saat aje? Dalam 30 saat. Jom kita tengok. Ini video macam teaser lah. Teaser awal eh. Jom kita saksikan. Okay, alhamdulillah. Macam mana? Dah tengok dah? Ringkas je video dia. Tak ada apa yang wow sangat pun. Sebab ni teaser lagi, belum lagi. Nanti dah hari pelancaran nanti, insyaAllah tuan-puan akan dapat apakah sebenarnya yang Izin Ngaji cuba bawakan pada anda semua. Jadi kita harapkan follower-follower Izin Ngaji dapatlah membantu untuk sama-sama kita jayakan projek mega. Saya pun tak tahulah nak panggil projek apa kan. Tapi ianya adalah satu pengalaman yang pertama buat kami untuk adakan projek ini, insyaAllah. So tuan-puan boleh tekan link. Tadi ada yang tanya link apa, Telegram ada dua. Tengok kat komen. Tengok kat komen, kita ada sediakan link. Kalau group official Izin Ngaji, nama dia Izin Ngaji Warrior. Kat situ ada berapa ribu orang dah, 200 lebih kot yang ada dalam tu lah. Tapi tak semualah yang aktif kan. Yang aktif ni tuan puan lah, yang ada tengah tengok sekarang ni. Dapat tak? So itu saja. Siapa yang belum join, tolong join. Tolong join. Bila anda join tu, itu je lah tanda anda support kami punya program yang akan datang ni, insyaAllah. Bukanlah kita paksa tuan puan, cuma kita yelah, tuan puan lah target utama kami. Dan insyaAllah kita nak cuba ramaikan lagi untuk bersama dalam menjayakan kita punya projek untuk tahun 2022 ni, insyaAllah. Mohon doa tuan puan, semoga kami punya idea ini ataupun anjakan paradigma cewah, tak ada pun. Rasanya orang lain pun dah buat dah benda ni. Okay, cuma yelah, sama ada kita pernah access ataupun tidak, wallahualam, itu sahaja. Cuma saya mohon doa kalian semua, moga-moga apa yang dirancangkan ni semuanya dipermudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh nak? 18 April jam 3 petang, betul. Kalau tengok kat sini, ni dia. Ini pun tak ada detail kan. Dia tulis akan datang je. So tarikh dia 18 hari bulan pelancaran, 18 hari bulan 4 2022, jam 3 petang di Facebook Live. Kita akan buat pelancaran tuan-puan. Jadi waktu tu tuan-puan kena masuk, tolong share, tolong sebar kan. Buat semampu yang mungkin lah Kita usaha mana yang terbaik. InsyaAllah. Sebenarnya untuk harapan saya untuk Tadarus Ramadan ni pun, Saya harapkan ramai yang dapat turut serta. Tapi mungkin waktu ni tak kena dengan diorang punya masa kot. Jadi mungkin ni lah, dengan sejumlah 100 lebih ni sahaja yang ada dalam tempoh jam 8.45 sampailah kita selesai kita punya pengajian ni kan. Yang lain tu mungkin sibuk dah masak ke tak. Awam no masak kan Ramadan ni. Mungkin yelah, kerja dan sebagainya. Apapun, kita harapkan juga moga audience kita bertambah kan. Banyak lagi kawan-kawan kita dapat join. Bos, seronok, meriah lah sikit kita punya
keluarga izin ngaji ini insyaAllah. Isnin kan 18.4, betul. Maaf Ustaz, saya tak boleh janji sebab jaga suami sakit. Syafahullah buat suami Puan Surya. Moga diberi kesembuhan, syifa ajilan, kesembuhan yang segera. Okey, saya rasa itu saja untuk setakat ni, insyaAllah. Siapa yang nak join program untuk Sabtu ni bersama dengan PUU, kita masih buka lagi pendaftaran tu. Sebenarnya saya pun dah tak ada poster dia, ada lagi ke? Tak ada. Poster dah tak ada. Okey, hari Sabtu ni kita akan ada satu webinar dengan tajuk hebatnya berdamping dengan Quran, sempena dengan tema nuzul Quran lah. Okey. Nuzul Quran. Jadi kita jemput PU Yub, pencetus Ummah Yub. Siapa kenal, kenal lah kan. Kalau tak kenal boleh Google. Jadi insyaAllah beliau akan bersama dengan kita. Dan kita yang saya maksudkan adalah mereka yang mendaftar lah. Jadi siapa yang nak daftar, jom join. Boleh. So untuk siapa yang nak join Sabtu ni, tiba-tiba rasa nak join kan, first time dengar saya sebut ni, eh macam nak join je, macam seronok je program tu. Alright, sama juga ada link di ruangan komen, cuba tengok. Jom bersama PU Yub Sabtu ni. Ada link tu kan, tuan puan tekan saja link tu, insyaAllah tim kami akan membantu anda. Boleh? Itu saja. Tak ramai ngaji tadarus Ramadan ni Ustaz. Mungkin ramai yang ngaji tadarus tempat masing-masing pada waktu yang sama. Ya, betul. Sebab selalunya memang pagi. Macam mak saya ni pun kan, mak saya pun selalunya inilah timing ni. Sama lah lebih kurang pukul 9 tu, kalau kat surau dia tu kan. Dia orang buat tadarus pun yang perempuan-perempuan biasanya pagi, kalau laki malam. Selalunya macam tu lah. Tempat lain saya tak pasti kan. Okeylah tuan-tuan puan-puan, saya rasa itu sahaja insyaAllah. Terima kasih sekali lagi. Jom kita tangguhkan dulu pertemuan kita pada pagi ini dengan doa tilawah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين الله رحمتك مي dengan Al-Quran. Jadikan ia pimpinan cahaya, petunjuk dan rahmat. Allah ingatkan kami apa yang terlupa, ajarkanlah yang tak diketahui. Rezekikan kami membacanya siang dan malam, sepanjang siang dan malam. Jadikan ia hujah kami ya Rabbal Alamin. Amin ya Rabbal Alamin. Tasbih kafarah suratul asr. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Puan Zaitun Zun, Puan Zaitun Zun, program tu pukul 9 pagi. Kalau berminat nak join, boleh tekan link. Mana link tadi? Ada link kan? Encik Ilmi ada? Boleh tak tolong bagi lagi sekali link yang untuk PU Yub Sabtu ni? Untuk program PU Yub tu Sabtu ni jam 9 pagi. Jam 9 pagi. Siapa nak join nanti boleh tekan link yang disediakan di ruangan komen. Ataupun tekan je, nanti tim kami bantu untuk uruskan pendaftaran lah. Nak tanya-tanya dulu pun boleh kan, nak tanya waktu, masa dan sebagainya. Baik, wallahu alam tuan-tuan puan-puan, terima kasih.
Link dah ada di ruangan komen eh. Siapa yang nak join boleh tekan. Tekan je link warna biru tu. Okay, itu sahaja. Apapun, saya ucapkan ribuan terima kasih sekali lagi. Minta maaf andai ada salah dan silap. Kalau ada kekurangan dalam penyampaian saya, bahasa yang saya gunakan pada tuan-puan, kalau ada kata-kata saya yang kurang sopan, kurang adab, saya mohon Allah ampunkan dosa saya dan saya mohon maaf pada tuan-puan jugalah. Yang baik itu semua daripada Allah Subhanahu Taala dan yang kurang itu adalah daripada kelemahan saya sendiri. InsyaAllah kita jumpa esok pada jam 8.45 pagi dan saya harap anda semua terus istiqamah sehingga ke penghujung insyaAllah. Dan jangan lupa hashtag kita santai tapi sampai, kita jaga Quran, Quran jaga kita. Dan hashtag Ramadan kita, perjalanan menuju rahmat. Baik, saya rasa tak ada apa dah. Jom kita layan dulu lagu penutup untuk hari ni insyaAllah. Lagu kita hari ni lagu yang saya tak pernah pasang sebenarnya. Tapi lagu tu dah lama dah. Tuan-puan dah biasa dengar di radio mungkin, TV dan sebagainya. Tapi hari ni saya nak pasang khas untuk anda. Boleh? So jom kita layan dulu sebagai halwa telinga kita ataupun penutup untuk majlis kita pada malam ini. Malam. Pagi ke tuan-puan eh? Pagi. Malam tak mau. Pagi eh? Macam mana boleh malam? Okeylah. Jom kita boleh bersurai. Tapi layan lagu dulu sambil-sambil. Baik, saya undur diri dahulu. Aqul qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye bye. Yeah.